Sambil-sambil saya tengok saya punya produk Tupperware ni untuk buat kentang yang pusing-pusing tu, daripada Tupperware, saya nak buat full review lah di Danau Quarter hari ni. Kita shell out. Ini dia shell out ni. Cuma kos dia RM20 saja dengan nasi lain harga kot. Ada udang, kerang, tak apa-apa lah, sotong lah apa. Saya nak rasa kuah dia. Kalau kuah dia awesome, maksudnya okey lah. Saya nak rasa sotong dan kuah. Mula-mula kuah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, serius sedap juga. Kita tengok tempat environment ni. Standpoint je environment ni. Saya nak rasa dunia dalam ni. Bersama nasi. So, pemilihan tempat tak ada kalau kerang. Dia punya sotong kenyal-kenyal juga. Not bad. Dan berarti kuah tu sedap. Boleh try lah untuk dapat 5 bintang tak dapat lah. Cuma dapat 3.5 bintang saja. Tapi okey. Recommend juga. Jom, kita makan bersama saya, Syamputra Azali. Bye.